Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurah li sadari wa li amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli Alhamdulillah kita bersama lagi pada hari ini pada seri yang ke-56 Semoga Allah Ta'ala memberkati kita uh, Seperti mana biasa kita terbagi kepada tiga bahagian yang menggunakan buku Teknik, Faham dan Hadam kata dasar Al-Quran Al-Qawa'idu Al-Tara'iqu sya Syafiyah Wal-Qawa'idu Syafiyah Menurut kitab ni Dan kita ada dua Kitab yang warna merah dan kitab warna hijau Ini kitab latihan Yang akan dibincangkan oleh Ustaz Agong kita sebentar lagi Alhamdulillah kita terus uh, berpindah kepada huruf waw ada berbaki beberapa perkataan sahaja lagi eh, mengenai dengan huruf waw Bismillahirrahmanirrahim Tuan-tuan, puan-puan, sidang pendengar yang dirahmati Allah SWT Dalam huruf waw ini kita ada beberapa lagi sahaja antaranya daripada walada yalidu okay. okey walada yalidu maknanya beranak lam yalidu wa lam yulad okey walada yalidu beranak daripada walada yalidu lam yalid ha, sebab apa yalid sebab masuk lam ha, asalnya yalidu untuk pengetahuan sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Kita pada muka surat yang ke-204. Nah, kita tak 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 ada tunjuk buku lah pada hari ini eh. Selalu kita akan tunjuk perkataan dalam buku. Hari ini tuan-tuan yang tak ada buku dapatkan buku, kita terus saja ke pengajian teknik hadam dan faham kata dasar Al-Quran muka surat 204. Walada yalidu iaitu beranak walada ni untuk pengetahuan dia adalah verb kata kerja beranak ini dipanggil sebagai fi'il mithal apa itu fi'il mithal huruf yang pertama adalah huruf Ainlat itu penamanya fi'il mithal kemudian setiap fi'il mithal ini pada mudhari'nya akan dihazafkan waw tersebut akan hilang dia bukan walada yaulidu bukan dia automatik akan hilang ha, walaupun sebahagian kecil ada juga yang berlaku ada waw ha? macam wajala yaujilu ha ada tapi amat sedikitlah okey selalunya tak ada waw walada yalidu wa'adha ya'idhu wa'ada ya'idu. Ah ha, bukan wa'ada ya'idu, wa bukan wa'ada ya'idu wa bukan. Okey. Pada pastannya madinya muncul waw tadi. Tapi pada mudhari'nya ghaib, hilang. Ha. Itu ya. Okey. Kemudian yang keduanya adalah waladun. Jamak dia adalah awladun. Waladun ni anak. Anak lelaki ke perempuan? Walad ni umum. Lelaki boleh, perempuan boleh. Kalau ibnun itu khusus untuk lelaki. Kalau bintun khusus untuk perempuan. Nampak eh? Walad umum. Sebab ini memainkan peranan tau dalam kita faham walad ni. Sebab dalam ayat Faraid ada sebut. Yusikumullahu fi awladikum lizzakari mislu hazil unsayain.

Saya memainkan peranan. Okey. Walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakul lahun walad. Nampak? Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Bagi suami dapat separuh harta isteri. Ha. Taraka azwajukum illam yakul lakum walad. Ha? Nampak eh? illam lakum walad apa sekiranya tidak illam yakullahu nawlad sekiranya tidak ada baginya oh, anak tak ada bagi isteri anak tu anak lelaki perempuan umum yang penting dia tak ada anak tak kira ada lelaki ke perempuan tak ada. dia memang tak ada anak maka suami akan dapat 1/2 ha ni memahami ayat ni waladun auladun highlight kan kerana penting dalam memahami eh, konsep faraid ha at-tarikah ha okey mengenai dengan harta pusaka hmm jamak dia auladun kalau ibnun jamak dia apa dia abnaun kalau bintun jamak dia banatun ha okey waladun anak kalau tambah alif di tengah-tengah walidun ha walidun maknanya adalah yang melahirkan. Walidun adalah ayah lah. Kalau walidatun, barulah ibu sebab ada tamar butah. Sebab walada yalidu maknanya beranak. Isim fa'il dia walidun. Tapi walidun ayah tak boleh beranak. Yang beranaknya mak. Walidun, walidun tu sebagai sebab. Sebab ayah ni sebagai sebab ibu tu mengandung. Ha, sebagai sebab. Okay. Jadi walidun adalah muzakkar ayah. Walidatun adalah muannas iaitu ibu. Ini indahnya bahasa Quran ni kalau kita lihat dalam Quran dia ada dua perbezaan digunakan. Satu digunakan digunakan apa abawani abawai abawani abawani tu makna apa maknanya kedua ibu bapa walidan walidan tu makna apa kedua ibu bapa sama dia kita panggil mimba bitaglib apa itu babitaglib taglib ni makna dua benda yang berbeza tapi disebutkan satu je Contohnya Kita panggil Apa nama ni Dalam Quran Ya ayyuhallazina amanu Wahai orang-orang beriman Tak sebut pun Ya apa nama Domer untuk perempuan Amanu tu domer hum Untuk lelaki Tak sebut pula untuk perempuan Ha. Tak bila Quran sebut ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang yang beriman di kalangan orang laki-laki bukan laki-laki je mimba bitagli perempuan pun sama perempuan pun termasuk dalam itu juga okey jadi walidun ayah walidatun perempuan bila sebut walidani maksudnya bukan dua ayah walidani bermaksudnya walidaini ataupun walidani kita baca doa Allahumma ghafir lana wa liwalidina ataupun waliwalidaina ha itu semua adalah kedua ibu bapa bukan kedua ayah cuma kena betulkanlah selalunya eh anak-anak tu jadi imam ke rumah ke betulkan doa mereka kalau satu orang Allahumma gfir li eh? Wali walidayya okay. Warhamhuma Kama rabbayani saghira. Okey Kalau kedua ibu bapa Kedua ibu bapa Allahumma gfir lana Untuk kami semua eh? Kalau kita jadi imam Wali walidayna Haa Warhamhuma kama rabbayana sigara Nampak? Kalau yang ketiga Allahumma ufir lana Zunubana Wali walidina Bukan wali walidina wali wali Warhamhum kama rabbawna sigara ha. Nampak eh? Ha, jadi benda ni tuan-tuan tak boleh nampak tu Kena tulis Marker ada semua. Cantik eh semua. Okey. Kita pergi tulis supaya lebih nampak. Nanti kita patah balik eh. Okey. Boleh nampak eh tulisan ni besar ni. Ha? Sila-sila sila orang buta boleh celak balik tau. Sebab besar. Ha? Ini yang pertama. Yang kedua Ini untuk jadi imam lah selalu. Eh? Ha? kalau perempuan tak jadi imam tak perlu lah macam ni eh Okey, yang terakhir yang nombor tiga. Bawah boleh nampak eh, bawah. Nampak. Nombor tiga ada ruang banyak, kita nak ambas dia, kita besarkan lagi. Ha. Tulisannya sama, tapi bacaannya berbeza. Baiklah, ya, tuan-tuan Sebelum kita masuk huraian yang lebih lanjut Kita nak highlight kan Gariskan dekat beberapa perkara lah Haa Antara perkara yang kita nak highlight kan di mana ya? Yang pertamanya di sini. Firli lana lana. Yang ke, lagi di mana eh? Lah? Daya daina dina. Lagi di mana ya? Lah? Huma ha? Huma. Hum. Nampak? Lagi di mana lagi? lagi rabbayani di sini lagi rabbayana lagi rabbawna lagi di mana lagi nak highlight sagira sigara sigara nampak setiap satu ini kita nak highlightkan empat perkara satu dua tiga empat satu dua tiga empat Lima. Lima bukan empat. Satu, dua, tiga, empat, lima ni. Lima sebab ruang tak cukup. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ha, lima perkara ni tuan-tuan kena hadamkan. Ha, kena bagi tahu lah anak-anak kita ke apa ke supaya mereka tahu. Ha, imam, imam selalu mereka dah tahu dah. Ha. Cuma kadang-kadang kekeliruan dekat nombor dua, nombor tiga je. Yang pertama saya nak ajar ini perkataan apa? Masih dalam buku kita daripada perkataan uh, walidun. Ha. Ini walidun ni. Waw alif lam dal walidun. Waw alif lam dal. Waw alif lam dal. Dalam buku kita yang kita bincangkan. Itu mengenai nama walidun maknanya ayah. Walidatun ibu. Mimba bitarlib daripada bab tarlib. Tarlib ni makna guna satu perkataan untuk dua benda yang berbeza. Ha. Tapi disatukan. Okey. Macam air zam-zam dengan tamar. Disebut aswadain. Dua benda yang hitam. Asalnya benda yang hitam tu apa? Satu je. Tamar je hitam. Air zam-zam tak hitam. Tapi disebut aswadain. Dua benda yang hitam. Air zam-zam dan juga tamar. Sebab apa? Eh? Sebab itulah mimba bitaglib. Ha, taglib maknanya aswad tu, aswad tu maknanya hitam, aswadun hitam. Untuk tamar, tamar tu hitam, aswadun. Tapi dia guna aswadai ni, dua benda yang hitam iaitu zam-zam dan air zam-zam dan juga tamar. Itu dipanggil taglib. Dua benda yang berbeza diletakkan satu je, warna hitam. Yang pertama ni, yang pertama adalah untuk diri kita sendirilah tak termasuk orang ramai diri kita kita sembahyang seorang-seorang kita bacalah eh ha? seorang-seorang kita baca doa Allahumma Allahumma ni dia sebenarnya Allahumma ni asalnya humma ni daripada ya ya Allahu Allah lah ya Allah eh ha? boleh eh Allahu Allahu tu Allah humma mim ni datang mana gantikan ya ni asalnya ya Allah Allahumma Okey, Jelas. Kemudian Allahumma gfirli. Irfir. Irfir maknanya ampunkan dosa. Li aku. Ah, ha. Okey. Selalunya untuk pengetahuan tuan-tuan. Ghafara. -tuan, Ghafara. Dia muta'adi dengan huruf lam. Lam. Ghafara. Haa dia muta'addi dengan huruf apa huruf lam ghufira lahu ma taqaddama min zambi dalam hadis yang sahih ah, eh? riwayat Imam Bukhari pada man sawma ramadan imanan wahtisaban ihtisaban lahu sebab apa ghufira la dia tak seperti bari bawah tengoklah kadang-kadang atas eh kalau di sini bawalah sebab ada ya ni dia sebenarnya ghafarol yang penting lam ni huruf jar. Tak kira lah bari atas, bari bawah. Dia terpengaruh dengan dengan huruf selepas dia. Ha, dia tak kuat. Huruf jar ni menyendiri. Satu huruf tak kuat. Kita kalau seorang-seorang pun tak kuat. Walaupun kita tak kuat. Tapi dalam satu jemaah yang ramai jadi kuat. Ha. Tapi di sini, dia satu orang je. Satu huruf yang memang tak kuat lah. Dia, dia terpengaruh. Kalau sebelah ni ya, dia bari bawah. Ha. Sebab nak sesuaikan dengan ya. Ha. Tapi kalau selain daripada ya dikut bari atas. Macam tu. Ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Boleh? Allahumma ghfirli ampunilah dosa-dosaku. Okey. Wali. Sebab apa wali tu? Sebab apa wali? Bukan waliyun. Waw ni huruf ataf. Dan maknanya dan. Li ni, ini ada li ampunlah dosa aku dan dosa li ni ada li ni pun kena ada li lah eh ha? boleh kan kita dah bagi tahu ghafara lepas ada lam tak kira bari atas bari bawah ha wali wali seorang walidun tapi kalau aku ha, jadi wali wali daya Okey. Boleh eh? Sebab apa tak bari bawah ni ada huruf jar? Tak boleh bari bawah dia memang macam ni. Ya ni yang mutakallim dipanggil. Dia memang macam tu. Alayya ke atas aku. Alayya pun sama juga. Alay. Alayya tak boleh alayyi. Walaupun ala ni huruf jar. Tapi alayya. Kena buat atas. Sebab aku. Ya mutakalim. Tak boleh baca alayyi. Tak boleh. Ha. Alayya dainun. Aku ada hutang kamu. Alayya laka dainun. Aku ada hutang kamu ni. Ha. Okey. Jadi alay. Ni wali-wali tadi. -wali Sebab apa bari atas? Jangan tanya tuan-tuan. Dia memang macam ni bari atas. Ha? Ya Allah, Ya Tuhanku. Ampunilah dosaku. Dan dosa kedua ibu bapa aku. Okey. Eh? Boleh? Yang seterusnya. Warhamhum. Sebab apa? Warham. Mati ni. Sebab apa mati ni? Memanglah mati. Dia refer kepada ni. Ni kan mati. Ni kan mati. Sebab dia fi'al amar. Ni pun kena mati lah. Ya Allah ampunlah dosaku. Ya Allah kasihanilah. Irham. Ham simpatilah, bersimpatilah, kasihanilah. Huma. Huma ni siapa? Huma ni refer kepada wal, wal, wali wali dai. Wali, wal, walid. Walid ni ayah seorang ayah. Walid seorang ayah. Eh? Ha? Tapi dia gunakan untuk dua Uh, digunakan untuk apa? Ibu dan ayah. Untuk pengetahuan tuan-tuan, perkara yang sangat penting. Walidaya ni asal daripada apa? Asalnya, ha, ni nak kena panjang lah sikit eh. Walidaini Walidaini Walidayni tu apa? Walidayni dua ibu bapa lah. Okey. Walidaini tu dua ibu bapa. Wa walidun walidun satu ayah. Walidaini dua ayah, mana ibu dan bapa. Nampak eh? Tulisan boleh jelas. Tak nampak tau. Tak nampak. Ha. Okey. Nampak walidaini. Hmm. Ini panjang sikit ni. Nak orang ni. Sekarang ni kita nak boboh ya. Ni adalah ibu dan bapa. Kita nak boboh ya. Bubuh lah ya. Nampak eh? Kita boboh ya. Jadi wali-wali wali-wali daini. Nampak? Jadi macam mana? Jadi wali-wali daini. Wali-wali daini. Ha, sebab ya ni aku, kedua bapa aku. Dalam konsep bahasa Arab, mudhaf haram bubuh nun. Mudaf ni mudaf ni ya ni mudhaf ilaih. Mudhaf tak boleh ada nun. Jadi macam mana? Jadi ya dua ni di combine kan. Jadi wa li daya. Dalam bahasa Arab, bila dua huruf yang sama, satu huruf mati, satu huruf hidup. Macam mana nak buat? Tak susah, tak perlu susah. Kita combine kan je. Nak combine kan macam mana tu? Satukan je lah huruf ya. Nampak? Wali daya. Itulah cara dia. Ha. Okey. Tu saya kata panjang sikit ni tu. Takut tuan-tuan tak faham lah. Huma refer kepada wali wali daya ni. Asalnya ni. Okey. Kama huruf jalan seperti mana? Rabbayani. Rabbaya ni apa? Daripada perkataan apa ni? Ini daripada perkataan roba. Itu yang orang pondok selalu lapar tu. Roba. Huwa, Roba. Huma. Robayah. Ha? Ha? Sekejap. Roba. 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 Lagi. Untuk tasniah? lah. Roba. Roba. RABAYA RABAU Lagi RABAT RABATA Rabbabna Ha? Ha, tu tuan kena tengok sikit Kena tengok lah Okey Ha rob Nak minta post doa ni kat komen eh. Nah, okay, tak apa kita begitu hurai dulu lah. Nanti post tak apa kita kemudian punya cerita lepas ni. Okey. Sekarang kita nak ni tak habis ke nombor satu ni. Eh? Tak masuk nombor dua tiga lagi. Eh? Ha. Okey. Rabba rabbaya. Ha? Rabba huwa. huma rabbaya. Okey. Rabbaya ni mana apa? mana Rabba ni makna tarbiyah. Rabba yurabbi tarbiyatan. Bahasa Melayu pun tarbiyah juga, didikan. Tarbiyah. Ha? Rabba yurabbi tarbiyah. Seperti mana dia mentarbiyah aku, mendidik aku, mengajar aku. Ha? Sagira ketika mana aku kecil. Tuan-tuan nampak tak? Sebab apa tak diletakkan sagira? Sebab dia seorang. Ketika aku kecil seorang tak sagira pada waktu aku ni kecil. Eh. Sekarang kita tengok yang kedua ni untuk imam. Nombor tiga untuk imam juga. Ha. Nombor dua imam yang biasa-biasa. Nombor tiga, imam yang besar. Tapi tak adalah. lah. dua-dua sama aja imam nombor dua, tiga mana-mana boleh pakai. Yang penting kalau dia guna ni, dia guna ni, ha. semua kena ikut sama. Ha. Jangan, ni ambil yang ni, ni ambil yang ni, ambil yang ni, ambil. Ha, ya, itu tak boleh lah. Eh. Eh. Kena samakan. Okey, kita tengok eh. Ni sama aje. Allahumma. Oh, tak ada sabdu ni. Sabdu ni dekat alam Allahumma. Ini pun sama aje. Allahumma. Okey. Sama semua. Sama dekat baris sama-sama. Allahumma ghafir. Allahumma ghafir. Lagi. Di sini li. Ha, dekat sini tak boleh li lah. Tak boleh lina. Eh? Tak boleh lina. Kena lana okay. Ha, kan saya dah bagi tahu dia akan terpengaruh dengan huruf selepas dia. Allahumma maghfir lana, Allahumma lana. Nampak? Ha, di sinilah lana ni makna ampunlah dosa kami, ampunlah dosa aku. Ku, li aku lana kami. Okey, sekarang ni kita nak cerita pula tentang apa ni? Ni ni tentang perkataan perbezaan dua ni wali wali daina tu makna apa maknanya kedua ibu bapa kami di sini wali wali dina apa beza daina dengan dina ha apa beza daina dengan dina okey eh? okey sekarang saya nak bagi tahu kepada tuan-tuan yang -tuan, dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala kita halatkan dua ni tu. Yang pertama daripada kita kata seorang ayah apa walidun. Okey. Dua orang ayah dua orang ayah tengok juga mahal apa tempat apa nasab ke ataupun rafa'. Di sini nasab di sini apa? Di sini bukan nasab, bukan rafa'. Dia adalah jar. Sebab apa jar? Tengok ni ada lam. Ni lam jar lah tu. Jadi makna di sini majurur. Majurur dengan nasab sama. Nah, eh? dalam situasi inilah. lah. Macam mana nak baca dia? Walidaina. Ini untuk dua orang. Walidaina untuk dua orang. Walidaini. Ni untuk dua orang. Jama' muzakar salim. Walidin. jamak muzakkar salim. Okey. Boleh eh tuan-tuan boleh nampak? Okey, kita tarik ke bawah sikit lagi. Kita tarik ke ke bawah. Walidun walidaini walidina. Walidun seorang ayah, walidaini dua orang ayah, maksud ibu dan ayah. Walidina ayah-ayah. Maksudnya ayah dan juga nenek moyang kita keseluruhannya. Okey. Sekarang ni ada na. Na ni makna kami eh. Na ni makna apa? Na ni makna kami. Jadi kita gabungkanlah waliday nina. Okey. Waliday Waliday nina. Okey. Di sini walidi nana. Okey. Walidi nana. Ni waliday nina ni walidi nana. Ha. Dalam bahasa Arab, ha, nak bagi tahu tuan-tuan sidang pendengar yang dirahmati Allah. Dalam bahasa Arab eh, selalu saya ulang eh isim plus domir isim plus domir selalu saya bagi tahu mana yang isimnya walidai ni isim na na ni dhamir walidina ni isim na ni dhamir okey bila isim plus dengan dhamir dhamir ni akan jadi mudhafun ilaih di sini mudhaf okey bila mudhaf dan juga mudhafun ilaih bila isim ni jadi mudhaf dhamir jadi mudhafun ilaih macam ni isim jadi mudhaf setiap mudhafun ilaih sebelum dia mesti mudhaf Setiap mudafun ilaih domirin mudafun ilaih Sebelum ni mesti mudaf Bila mudaf Tuan-tuan perlu setkan dalam pemikiran Tuan-tuan sidang pendengar sekalian Mudaf haram nun Tak kira pada tasniah Ataupun pada jamak Haram bubuh nun nah, Jadi macam mana cara dia buangkan nun ni Buangkan nun Di sini pun buangkan nun Sebab nun adalah diharamkan pada mudaf ketika tasniah ke dia ataupun jamak. Ini tasniah ni jamak. Tasniah apa dua orang lah ibu bapa. Ni walidina jamak. Ya apa nama ayah ayah nenek moyang kita panggil nenek moyang. Hmm. Okey. Jadi bacaan dia macam mana? Walidaina. Ni walidaina. Nampak? Di sini walidina walidina. Lepas kita buangkan semua nun-nun yang pada mudhaf. Boleh eh? Boleh nampak ke tak nampak? Nampak tu. Okey. Jelas. Dan bila kita baca Allahumma ghfir lana walidayna, wali Allahumma ghfir lana walidina. Wali ha, ini memberi satu implikasi yang penting lepas ni. Nampak? Warhamhum Nah, warham. Sebab apa warham? Mati kan? Dia pengen lamar. Sama ni pun mati. Ni pun mati. Sama macam atas. Huma. Huma refer kepada siapa? Huma ni. Refer kepada ibu dan ayah. Dua orang. Tasniah. Nampak, eh? Tasniah. Di sini sebab apa? Warhamhum. Wahai Allah. Kamu rahmatilah mereka. Eh? Mereka. Hum. Sebab apa hum? Ni huma. Sebab dia refer kepada wali wali dina. Itu ayah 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 semua tu. Ayah dah ayah ayah dan nenek nenek mana datuk nenek moyang kita. Mana lebih umum. Nampak sebab tu digunakan hum mereka. Huma mereka berdua. Nampak? Siapa yang baca Allahumma ghafir lana wa liwalidayna warhamhuma warhamhuma Allahummaghfir lana wa liwalidina warhamhum ah ha, warhamhum ni warhamhuma ha, ah tentuan kena bagi tahu anak-anak tentuan jadi imam ke baca nampak semua pukul sama rata je eh sekejap wali walidaina sekejap warhamhum lepas tu patah balik surah yara okey kama rabbayana kama rabbayana okey sekarang ni kama seperti mana lah. Sama lah. Kama. Rab bayana. Ni rabbawna. Eh? Dekat mana perbezaan dia? Rabba. Asal semua rabba eh. Tuan-tuan kena ingat asal semua daripada apa perkataan rabba. Ini asal. Nampak eh? Tulisan. Perkataan asal rabba. Tapi bila mana dua orang ibu bapa Rabbaya Rabbayani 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 Okay Rabba Rabba Rabbaya ha? Rabba Rabbaya Jadi ha? Yurabbi Yurabbiyani Jadi Rabba Rabbaya Ni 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 aku sebab apa kena letak nun ni? Ini dipanggil nun lil wiqaya. Tak perlu bahas panjang lah. Tuan-tuan, ha, yang penting antara PL nak masuk kepada domain raku ada nun. Dipanggil nun wiqaya. Okey? Untuk menjaga wiqaya. Okey? Seperti mana mereka berdua mendidik, mentarbiah aku. Di sini, robbayana. Diletakkan na. Di sini letakkan ni. Ni, na. Okey? Boleh. Rabbaya, seperti mana dua orang bapa mendidik aku. Di sini, Rabbawna. ah ha, itu penting. Tasrih 14 lah tu. itu. Rabba, Rabbaya, Rabbaw. Ha, Rabbaw. Ini Rabbaw. Bukan Rembau. Rembau Negeri Sembilan. Eh? Rabbaw. Rabbaw. Na, na ni kami lah. Sebab apa jadi Rabbaw? Sebab apa roba? Sebab dalam ni adalah domer apa? Home. Home. Home ni refer kepada siapa? Ha? Eh? Home. Eh, dia refer kepada ni lah. Ya? Ni. Dia refer kepada ni. Wali-wali dina. Jamak. Nen, datuk, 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 nenek, nenek, nenek. Datuk, nenek moyang kita. Umum. Ini kedua bapak. Okey. Rabbawna. Nampak eh? Ini domir huma dalam ni. Kedua bapak. Ini pun huma. Sini-sini HUM. Seterusnya sigara. Sigara, sigara ni refer kepada siapa? Na ni kami. Refer kepada siapa? Na ni kami. Ni sorira refer kepada ni, aku. Eh? Ha? Sebab aku seperti mana mereka berdua ayah ibu bapa mentarbiah aku ketika kecil. Pada waktu aku kecil. Aku seorang je sorira. Eh? Ha? Bila datang banyak kami ketika dulu kecil eh, dulu kecil kami-kami ni ramai guna sigara jamak dia. Ni sigara. Nampak guna na ni, sigara. Tuan-tuan nampak perbezaan eh. Ha, kita nak highlightkan di mana? Nak ceritanya di sini je, perkataan dalam buku jadi. Cuma jadi panjang, dia akan jadi panjang meleret tu. Nampak ah? Eh? Ha. Tuan-tuan boleh pilih. Kalau tuan-tuan sembahyang tahajud seorang-seorang Tuan-tuan baca nombor satu ni. Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Kalau tuan-tuan menjadi imam. Tak kira lah. Lelaki atau perempuan. Perempuan pun boleh jadi imam. Tak ada masalah. Aisyah pernah jadi imam eh. Kepada jemaah perempuan. Ha. Bukan liberal ni. Liberal tu jadi imam. Sebab apa tau? Dia perempuan jadi imam. Belakang jemaah lelaki. Itu panggil liberal. Tapi kalau dia jadi imam perempuan, belakang semua perempuan, tak apa, tak jadi masalah. Ha. Okey. Sebab liberal ni konsep dia satu je kita kena tahu. Dia nak menyamaratakan hak hak asasi manusia tu, hak manusia tu. Lelaki boleh jadi imam, perempuan boleh jadi imam. Lelaki boleh jadi presiden, perempuan boleh jadi presiden. Ha. Okey. Siapa yang lelaki boleh buat, perempuan pun boleh buat supaya sama rata. ha, Ha. Sebab tu kita nampak, perempuan bawa kapal, lelaki bawa kapal terbang, perempuan boleh bawa kapal terbang. Kalau dulu lelaki boleh bawa bas intra kota, sekarang bas rapid, perempuan boleh bawa. Lagi hebat, lori boleh bawa. Lori lori 18 tayar boleh bawa, perempuan. Ha. Ada juga Motor dua tayar tak boleh bawa. Tapi lori 18 tayar boleh bawa. Ha, jangan main-main. Ada orang ada lesen kapal terbang tau. Ada orang dapat lesen kapal terbang. But, ada lesen pilot. Tapi lesen kereta tak ada. Ha. Walaupun kapal terbang ada berapa tayar ada? Dua tayar. Empat tayar. Sama macam tayar kecil je. Ke? Tayar kereta lagi besar. Tayar kereta besar lagi ke? Kapal terbang. Kapal ka, yang kapal terbang, besar lagi kan? Eh? Ah, ha, tapi nak bagi tahu lesen kapal terbang ada. Tapi lesen kereta tak ada. Ha. Jadi nak bagi tahu di sini uh, macam mana boleh masuk jauh tu. Ha. Jadi nak bagi tahunya jadi imam jadi jadi imam. Jadi perempuan pun jadi jadi imam, lelaki boleh jadi imam. Baca doa ni. Allahumma aghfir lana wa li walidaina warhamhuma kama ya sagira. Okay. Kalau tak nak ni pindah nombor 3. Allahumma aghfir lana wa li walidaina warhamhum kama rabbawna sagira. Okay. Yang penting lima tempat tuan-tuan kena perlu jaga eh. Li lana dayya baina deena huma hum huma hum rabbaya rabbaya rabbau ni nana sagira sagara sagara ah ini amat bermanfaatlah bagi orang-orang yang baru ha okey sangat-sangat bermanfaat benda ni dan nak hurai pula dari sudut yang lain pula. Ha, dari sudut tajwid. tajwid. Ha. Bila tajwidnya, Allahumma irfir lana. Ghi ni Ha, ini masih ilmu tajwid lah. Huruf isti'ala ni tebal. Kalau tebal ni bahasa orang baru belajar, dia kata bahasa mudahnya muncul mulut lah. Allahumma. Wu. Ha. Tapi kalau dah cekat tak boleh muncul mulut. Kenapa? Allahumma. Wu. Ha, muncul mulut. Okey. Okey. Fir Segera hukum tajwid ni Fir ni Ni bukan ayat Quran tau Tapi dia kita panggil Doa Tapi kena jaga je hukum tajwid semua eh. Walaupun hukum tajwid ni lebih kepada Quran Tapi bila kita dengar Kita baca Doa pun sama Sebutan huruf yang cantik Jadi sedap lah Fir Ra ni Mati Sebelumnya berbaris bawah Nipih Macam mana nak nipih ya ha? eh? Nipih tu senyumkan bibir Fir ha. Allahumma fir lana ha. dhunubana boleh eh ha itu saya segi tajwid tiga perkara ni saya nak sebutkan pada hari ni okey kita kembali baliklah ke ke, ke, ke buku kita okey seterusnya kita lihat walidun. Walidun ni hamba boleh walidun. No. Pers saya walidun ni hamba. Tapi di sini tulis khadam ataupun kanak-kanak kecil budak kecil walidun jamak dia apa? Wildan. Walidun jamak dia wildan. Bukan waladun. Waladun jamak dia auladun. Anak-anak. Hmm. Wildan jamak budak-budak kecil anak-anak kecil. Tapi sebenarnya sama kalau panggil, ya, kalau orang Arab panggil ya walad. Ya walad. Walad bukan anak dia pun dia panggil walad boy kecil sama ya. Ha? ha? Kemudian kita tengok lagi dalam huruf waw yang ada empat lebah bawah tu dua ratus 204. Siapa yang baru masuk boleh tengok ayat dua ratus 204. Sebab kita dah pergi jauh tadi tu. Mau rata-rata tempat kita pergi eh. Pencesat antara dunia kita pergi tu. Kita patah balik ke negara tanah air kita. Watan ke tanah air kata. Daripada waw lam ya. Wala. Wala yali. Wala tu lam dengan ya eh. Lam ya. Ya tu alif maksurah. Wala yali. Ha. Ini kalau tuan-tuan pegang apa yang kata saya tadi. InsyaAllah tuan-tuan akan ingat sampai bila-bila. Apa dia tu? Setiap fa'al kata kerja fa'al misal. Misal ni huruf yang pertama huruf ilat tak kira huruf ilat tu huruf alif ke waw ke ya pada pl mudhari' dia eh eh akan dibuangkan waw tadi pl madi pastinya ada waw mudhari'nya ghaib ghaib tu hilang waw ha, jadi sama macam nilah wala bukan yauli wala yali yali makna dekat ataupun hampir hmm kama yali selalu dalam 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 kertas-kertas soalan buku-buku kata apa kama yali seperti berikut ha. dekat hampir sebab apa seperti berikut dekatlah kat bawah ni lah. seperti berikut Ada dia nak huraikan ah kan? ha. tak sekejap. wala yali yali ni mengiringi pun boleh lepas uh, jaa zaidun yalihi muhammadun ha mengiringinya muhammad okey Kemudian kita pindah pula perkataan noun isim waliyun. Waliyun jamak dia plural dia adalah auliya u. Auliya. Ha? Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Juzuk ke-9 Juz 9 uh, Surah Al-A'raf 6 lay, 7 lay, 8 lay 7 lay plus 1 page 7 lay plus 1 page Surah uh, Juzuk yang ke 9 Juzuk 9, 7 lay Plus 1 page uh, ha. Betul eh? Uh, betul insyaAllah Ayat atas sekali Inna waliyya Allah naz inna waliyallahu alladhi nazzal alkitab okey seterusnya waliyun jamak dia auliya banyaklah Suratul Baqarah juzuk yang ketiga. Satu lain eh. Allahu waliyyul ladzi Allahu waliyyul ladzina amanu wali allah nampak Allahu wali Allah sebagai pelindung penguasa kekasih nampak wali Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur wal ladzina kafaru awliya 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 itu adalah jamak kepada wali ha. jadi Allah taala dia maha esa satu je dia yang mengeluarkan Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya syaitan pula orang kafir dia kata apa Al-Quran kata walladzina kafaru awliyauhum at-taghut wali wali mereka pengkasih mereka pemimpin mereka eh? ah penguasa mereka siapa dia? Syaitan. Ha awal okey dalam surah apa lagi eh juzuk 6 badahlah eh? eh juzuk juzuk 6 juzuk 6 berapa lain eh? 5 lain 6 lain 7 lain 8 8 lain 8 lain ayat atas sekali ah eh? ayat atas 8 lain Ya أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين Okay, awliya mana apa? jangan jadikan orang kafir ni sebagai pemimpin kamu. Ha, jadi tak boleh nanti orang kafir jadi pemimpin lah. Ha, ha. Itu perbahasan panjang pula tu. Orang kafir boleh jadi pemimpin ke tak? Boleh jadi wakil rakyat ke tak? Hei. Itu perbahasan panjang lah. Tapi maksudnya di sini, jangan kita ada hubungan baik dengan orang kafir yang bermusuhan dengan Islam. Maka merosakkan Islam. Eh? Yeah? Ha. Okey. Eh? Yeah? Kemudian Walla thumma adbar walla walla mudbira dalam surah apa nama ni An-Naml surah Namli surah tun Namli juzuk 19 8 lail eh, 8 lail lai, betul 8 lail juzuk 19 tuan-tuan buka di tengah-tengah tu ada ayat apa apa ayat dah فلما جاءها نودي ان بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى انه انا الله العزيز الحكيم وَأَلْقِ عَصَاكَ فَلَمَّا رَآهَا تَحْتَزُّ كَأَنَّهَا جَانٌّ وَلَّى وَلَّ مُّدْبِرًا اه okey walla ada eh nampak tu tu walla tu makna memal mem memalingkan tapi dalam ayat tadi wala bukan makna memalingkan Nabi Musa berpaling. Pusing ke belakang. Dia memalingkan diri dia. Pusing ke belakang lari wala Dia berpaling ke belakang wala menyuakib. Tak tengok dah, tak tak kalih ke belakang lah. Terus pusing, takut dia dengan ular tadi tongkat Nabi Musa menjadi ular. Biasalah manusia rasa takutlah. Nabi Musa kan manusia dia tengok benda besar ular depan dia takut kalih ke belakang tak teng tak, tak tak toleh dah belakang tadi ular tadi tu Walla wala mustakbirum ha wala mudbirum ha? wala, wala yu'aqib ha tawalla ha tawallanya ada banyak makna ya eh, tuan-tuan yang dimulakan oleh Allah dalam abasa wa tawalla macam mana surah abasa wa tawalla 30 um wa ma yudrikal la an lahu yazakka aw yadhakkaru fa tafa'ahu adh-dhikra amma man istaghna fa atalahu tasadda wama alayka مَنْ جَاءَكَ yazakka wa amma man ja'aka yas'a وهو يخشى فأنت عنه تلهى. ه... تله ه... ها؟ تولى؟ قاعد <ققققص> تولى؟ عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. تعدى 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 تولى ثم أدبر وتولى تصرف النزعان النزعان اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، تعدي تولى تعدي تولى Tawalla ada makna berpaling eh. Paling. Ada juga tawalla. Ada juga makna je melantik sebagai penguasa. Ha tawalla, melantik dia menjadi wakil rakyat, melantik dia menjadi pemimpin. Itu tawalla juga. Eh. Ha? Ataupun kasih. Menjadi kekasih. Mengangkat dia menjadi kekasih. Tawalla. Nah, ha, tu, tuan tengoklah. Saya tak istihdar perkataan tawalla ni. Saya ingat ke ada ni. Tak ada pula. هل وقيناك عليه؟ ثم أدبر ويتولّى ثم أدبر يسعى ها؟ ثم أدبر وتولى سورة النزيع تعليه التفضل أن سورة القيامة فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ bueno, فلا أُقْسِمُ فلا وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى هذا سورة القيامة فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى هذا Di ha, mereka dia dah dusta dan memalingkan diri dia. Dalam surah Qiyamah juz 29 eh. Juzur 29 Berapa lain tu. Ah uh, 6 lai 7 lai. 8 lai. 8 lai semua ke? tuan-tuan tengok. 8 lai plus satu page. Okey. 8 lai plus satu page. Juz 29. Tuan-tuan cari surah Qiyamah tu eh perkataan yang terakhir pada hari ini iaitu waw ya dan lam saya ni sepatutnya setengah jam dah eh tapi saya seorang dah satu jam dah wailun. wailun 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 yawma idhil lil mukadzibin Ha, itu paling banyak dalam surah Al-Mursalat juz 29. Tuan-tuan buka banyak dekat nak sebelah kali ke apa? Wailun yawma idzil mukazzibin. Tak apa habis, habis ulang ayat tu eh. Makna kecelakaan. Wailun. Fawailul lil musallin. Celakalah bagi orang semayang. Orang semayang pun celaka. Ha. Tapi kena baca habis Jangan ha. baca sekat tu. Ya. Okey. Alladzina hum an salatihim sahun. Orang yang lewatkan semayang. Bukan yang lalai semayang tu celaka. Bukan. Nabi pun lalai juga semayang. Eh. Empat rakaat jadi dua. Ha. Lalai dalam semayang tak dicela. Sebab khusyuk ni sunat dalam semayang. Yang dicelanya adalah lalai sampai tak semayang. Dia keluar waktu. Itu. Sebab tu dia kata Al-ladhinahum an solatihim. Bukan fi salatihim. Nampak? Fawailul lil musallin alladhinahum fi salatihim. Tak? Alladhin hum an salatihim sahun. Lalai daripada solat sampai terkeluar waktu. Nampak eh? Fi dengan an tu. Perbezaan dia. Seterusnya. Ah. Ha. Wailun tu ada makna wail wail tu celakalah. Neraka wail. Wailah Wailatan memalukan Kesal sedih wailah Itu huruf waw lah eh? InsyaAllah nanti kita akan masuk huruf ha Ha pun tak banyak la Ha ni ada dua je ha. Miskin eh, dua je Miskin ni makna kesian, bukan perkataan Quran tu miskin Miskin tu makna kesian, dua je Ha Dua, maknanya Lima minit boleh habis eh Perkataan ha ni dua je Dia banyak tapi jarang guna lah Okay perkataan ya yang banyak sikit. Ya ni ada dua, empat, empat perkataan. Cuma perkataan ya yang kata dasar ni tak banyak dalam Quran. Dia tak banyak. Hanya ada satu satu page. Je. Satu page sahaja. Cuma yang banyak diulang ada empat tempat di dalam Al-Quranul Karim. Tentuan yang dimuliakan oleh Allah SWT. Jadi... Ini komos uh, al-Quran lah. Okey. Bagi saya, amat penting. Tuan-tuan nak mendalami bahasa Arab ni, saya tahu, tanya tuan-tuan, apakah yang tuan-tuan nak? Saya nak faham Quran. Sebab tu saya belajar bahasa Arab. Umur pun dah 60 tahun dah. Hidup pun tak tahu berapa tahun lagi. Berapa bulan lagi. Jadi kalau boleh, saya nak faham sebelum mati, nak fahamlah kitab Allah SWT. Okey. Jadi, tuan-tuan dapatkanlah buku ni apa yang saya mengajar tadi tuan-tuan hadamkan dengan baik okey uh, yang mana yang tak faham tuan-tuan dengar banyak, banyak kali insya-Allah Taala bagi faham kepada tuan-tuan okey dan tuan-tuan jangan lupa saya tekan butang share sebarkan kepada sahabat-sahabat kita yang lain eh supaya mereka pun dapat share juga berkongsi ilmu ha. kemudian uh, yang tak dapatkan buku, boleh dapatkan buku. Hmm. Dan saya tahu uh, ramai yang minat mengenai dengan pengajian bahasa Arab Al-Quran ni cuma kadang-kadang disebabkan kesentukan masa, disebabkan oleh uh, wabak yang kian menular pada waktu ini COVID. Antara beberapa halangan, dipanggil bahasa Arab, dipanggil awa'iqaq. Awa'iq makna ranjau ataupun onak berduri. Yang tuan-tuan perlu tempuh pada zaman sekarang untuk belajar ni. Macam-macam halangan lah Ada sebahagian tempat yorannya mahal sangat. Yelah. Dia cah sebulan RM1,000. Tuan-tuan datang berapa kali ye. Ya, sekejap anak sakit. Kejap cucu sakit. Kejap jaga cucu. Ha, jadi, duit dah bayar lah RM1,000. Tak datang pun dia kira ha, Jadi, macam-macam halangan lah tapi kita buat ni semata-mata kerana Allah lah Kita nak tuan-tuan faham Quran Sebab bila kita beri faham kepada seseorang Allah Ta'ala akan tambahkan lagi ilmu kita eh. Tentu jangan bakhil ilmu Setiap kali kita bagi asyatu ilmu yang baru kepada orang lain Allah Ta'ala akan tambahkan ilmu yang kita sedia ada Jangan kedekut ilmu Tambahkan Sebab tu saya selalu pesan share kan share Sebab apa saya suruh share Tekan butang share, tekan butang share Tuan-tuan sharekan ilmu Orang lain dapat manfaat. Allah Ta'ala tambahkan ilmu tuan-tuan. Ha. Itu yang kita nak. Jadi, uh, saya serahkan majlis ini kepada Ustaz Agong. Untuk dia, beliau apa nama ni, uh, menghuraikan buku merah ni, latihan tuan-tuan pada hari ini. InsyaAllah. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la nabiyya ba'da amma ba. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan semua masih bersama live kita pada pagi pagi hari ini. Insya-Allah saya akan sedikit menguraikan iaitu Uh, buku yang merah ni buku latihan kaedah kata dasar Al-Quran bahasa Al-Quran muka surat 23. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang dah ada kitab ni boleh buka muka surat 23. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Ni boleh Okey. Ha? Okay. Jadi latihan yang ke-23. Sini ada kita terjumpa kata dasar dia adalah ha dal dan ya, dan Okey. Kata dasar dia. Dan di sini ada empat empat ayat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dah punya kitab ada empat ayat sana tu. Yang pertama yang yang ni surah al-Baqarah ayat ke-53. tiga ha, ni dan empat ayat lagi. Dia dan empat ayat. Kita kena cari perkataan dalam ayat-ayat ni yang perkataan tersebut mempunyai kata dasar ha dal dan ya. Jadi kita kena cari mana perkataan yang punya kata dasar ha, dal dan ya. Ha, dari keempat ayat ni. Yang pertama, A'udhu billahi rajim. Wa idh atayna musal kitaba wal furqan la'allakum tahtadun. Kita kena cari mana yang perkataan yang punya kata dasar ha, dal dan ya. Yang pertama, wa. Wa tu adalah huruf uh, ataf. Wa, wa idh. Wa tu arti makna dia adalah dan. Idh tu adalah jika. Ha, dan jika. Dan ketika. Atau pada masa. Ha, ketika. Jika. Ha, dan ingatlah. Dan ingatlah. ingatlah. Semalam sana tu ada mak, maksud dia. Ada makna tersirat dia adalah dan ingatlah. Dan ingatlah jika atau ketika. Ataina. Ataina. Ataina tu ini bukan ni ataina ataina ha, ni bukanlah mempunyai kata dasar ha dal dan ya tak sini dah nampak dah sini hamzah ta ya dan nun tak ada pun kata dasar kata atau huruf yang mempunyai huruf ha dal dan ya tak ada pun sini jadi bukan ataina cuma kita nak tahu makna dia ataina ni apa makna dia Tuan-tuan dan puan-puan, kita kena hilangkan yang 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 na ni. Na ni bermakna kan, ini adalah kata ganti nama. Ini makna dia kami. Jadi kalau terjumpa ada na sini ni, na panjang macam ni sebelum dia sukun. Ha sebelum dia sukun. Ha itu tu yang na ni bermakna kan kami atau kita. Yang dia tu sebagai pelaku atau fa'il. Ataina jadi kalau macam inna anzalna, nazalna, apa lagi? Qulna, uh, uh, banyak lagi. Yang pakai faraqna, wa idh faraqna bikumul bahra, faraqna, wa anjayna. Nah, belakang ni kan? Itu tu sebagai pelaku kami. Uh, jadi inilah yang selebih inilah sebagai kata kerja dia. Hamzah tak Dania. Ha, ini ini kata dasar dia. Kata dasar dia adalah hamzah ta dan ya. Ah ha, cuma hamzah di sini ada dua ni tuan-tuan dan puan-puan. Sebab tu sini yang hamzah dia tu macam ni apa dia? Sebab ada dua hamzah di sana tu. Ha. Wazan di sebenarnya sini, sini, adalah a a ta sebenarnya a ta. Ha. A ta. A ta yuti. Ah ha, sebenarnya macam tu lah. Ha, jadi sebabkan hamzah dia ada dua, Maka hamzah yang satu tu dihilangkan jadi dia ata. Ata. Ha, ata macam tu. Boleh tuan-tuan buka kita cari dalam kamus kata dasar. Uh, cari dalam yang hamzah uh, Dia Hamzah Taran ani ah, mendatangkan ata sini mana dia tuan-tuan puan-puan? buat ah, ani dia ah, okey ni ata ani ah, dia ata ata mana dia mendatangkan atau memberikan ata berbeza dengan atas ni atas ni ata Atta itu tu maknanya dia datang. Tapi kalau dah ata dengan bentuk seperti ini dia sebenarnya akta. Jadi dia ata sebab kan hamzah berjumpa hamzah tak boleh. Ha, hilang dia jadi dia ata. Jadi dia ata itu wazan dia af'ala. Ha, maknanya dia apa? mendatangkan atau memberikan. Tapi kalau ata saja itu datang maknanya dia. Ha wa iz ataina dan ketika kami mendatangkan atau memberikan kami mendatang kata memberikan musal kitabah nabi musa al kitabah sebuah kitab kita apa untuk nabi musa kitab apa ha? ha kitab tau taurat ha wal furqan ha dan al furqan al furqan ni apa beza makna dia tahu perbezaan ha al furqan furqan ni apa kata dasar dia al furqan Ha, kita kita padam yang ni yang tuan-tuan dan puan-puan alif lam ni. Alif kita padam je. Tinggal furqan. Ha, ini kata dasar dia apa? Kata dasar dia adalah fa, ra dan qa. Yang alif nun ni ini hanya huruf tam tambahan saja. Ha, dia wazan dia adalah fa'lan. Nanti kalau furqan tu kalau terjumpa tuan-tuan dan puan-puan nanti kata-kata furqan itu wazan dia adalah Fa'alan. Ha, fa'alan. Fa'alan. Ha, yang kata dasar dia, fa, ra dan qaf. Ha, Okey. Makna dia adalah pem, apa, a, yang membezakan. Jadi, pembeza. Jadi, wa'idh a'tayna musal kita bawal furqan. Dan ketika kami, dan ingatlah ketika kami mendatangkan Nabi Musa kitab Taurat dan pembeza yang benar dan yang bat, yang hak dan yang batil la'allakum tahtadun. Jadi la'allakum ni selalunya bermakna kan semoga kalian atau mudah-mudahan kalian. Bahasa ini mudah-mudahan kan bahasa Melayu kan. Mudah-mudahan kalian. Tahtadun. Ha tahtadun. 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 Ha, ini dia kata perkataan yang mempunyai kata dasar hak dal dan dia. Macam mana kita tahu? Kita tengok. Yang waw dengan nun ni ini hanyalah huruf atau imbuh uh, huruf atau imbuhan yang boleh kita padamkan. Cuma yang waw ni bermaknakan ini adalah sub pelaku dia. Ini pelaku bermaknakan ramai. Ada kita baca simbol-simbol ramai. Ha, wow tu dan nun tu adalah simbol untuk ramai. Wow tu. Ha, tah tadun. Yang ta ni simbol untuk fi'il mudah mudarik. Kalau tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan masih ingat lagi yang kita kongsikan sebelum ni ada fi'il mudarik. Dia kan diawali oleh ta. Diawali oleh ya, hamzah dan nun. Ha, itu hanya simbol fi'il mudah mudarik. Boleh kita padam. Jadi yang itu semua tu imbuhan atau tambahan saja. Yang mana kata dasar dia? Kata dasar dia antara yang tiga ni lah. Ha okay, ta dan dal. Ah okey tuan-tuan, tuan-tuan tuan-tuan perempuan. Ah ha, sebenarnya di sini ada huruf illah. Eh, ah, asal dia sini ni adalah ta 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 tadi. Ta, ta, ah ha, asal dia macam ni sebenarnya. Ah ha, lepas tu tambahkan dengan waw dan nun ah ha, ditambah dengan waw dan nun sebab tu yang ya ni hilang dia yang ya ni hilang sebenarnya ada ya di sini tuan-tuan dan puan-puan tapi sebabkan ada waw dan nun maka yang ya ni dihilangkan dipadam dibuang ah ha, sebabkan dia nak menandakan ramai kan ditambah dengan waw dan nun tapi sebabkan tambah waw dan nun ya ni dihilangkan ah ha, itu itulah terkadang kesulitan kita bila mana ada huruf ain ialah ada huruf illah yang uh, yang ada dalam perkataan tu tapi ada juga huruf illah yang dia tu dipadamkan dibuang ha, sehingga kita tak terjumpa di sini huruf illah padahal sebenarnya sini ni sebenarnya ada huruf illah dan huruf illah itulah kata dasar dia sebenarnya ha, tah tad ha, jadi di sini ni tah tadi tah tadi ni wazan dia adalah taf ta taftailu ah ta ha, tailu ta tuan-tuan dan puan-puan kalau buka lagi muka surat 14 di sana tu ada wazan-wazan semua buku-buku yang hijau ah ha, terjumpa tu wazan-wazan tah tadi ni berapa huruf tuan-tuan dan puan-puan untuk fi'il mudhari' kita tengok 1 2 3 4 5 ah ha, sama tak 1 2 3 4 5 sama dia ah ha, tu wazan dia boleh tuan-tuan rujuk lagi muka buku, buku yang hijau tu, muka surat 14 atau tak 15 tu. Ha, tengok yang fi'il mudhari yang mempunyai wazan tafta'ilu. Kita boleh tahu ni, tafta'ilu apa wazan untuk fi'il madi dia? Ha? Wazan fi'il madi dia Syami, masih ingat? Apa wazan fi'il madi dia? Tafta'ilu. Apa? If Ah, ha, if ta'ala kan? Di dalam kitab tu ada dia bersanding tu. Kalau yaftailu, wazan tu fi'il madi dia adalah if if Jadi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat sepasang-sepasang macam tu. Ha, kena jangan jangan sampai dipisahkan. Okey. If yaftailu. Berarti kalau sini tafta'ilu tah tadi. If ta dia macam mana? Berarti sini macam mana jadi dia? Sami. Kalau tah tadi sini berarti maknanya sini adalah eh Ah ihtada ihtada. Ha ihtada. Eh, ta? eh, ah ha, eh, ha, di sini kita dah nampak sebenarnya dari awal pun kita dah tahu yang mana kata dasar. Kata dasar adalah yang sejajar dengan fa, ain dan lam. Cuba cari mana sejajar dengan fa, ain dan lam. Yang mana? Apa yang mana sejajar yang sejajar dengan fa, ain dan lam? Yang mana? Yang sejajar. Ha, kalau alif dengan alif. Sama juga ni ta dengan ta yang mana sejajar dengan fa fa dan lam huruf apa saja macam mana yang fa apa yang sejajar dengan dia ha okey lepas tu yang ta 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 kan ain dal lam ya ah ha, berarti ini kata dasar dia ah ha, sila cari dalam okey kitab maknanya ini jawab yang dari ayat yang pertama Ayat pertama adalah perkataan yang dari ayat yang pertama, perkataan yang mempunyai kata dasar ha, dal dan ya adalah tah tadun. Ha, jadi kalau terjumpa jumpa tah tadun, yah tadun, apa lagi yah tadi, ha, itu semua mempunyai kata dasar ha, dal dan ya. Tah tadun makna dia mendapatkan petunjuk. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Kita padang. Nanti boleh tuan-tuan dan perempuan kalau sekarang boleh screenshot selagi. Ha, okay. Nanti boleh di screenshot saja. Kalau tak sempat tulis sekarang, saya padam dulu. Lepas tu, ayat yang kedua. Ayat ni sebenarnya panjang ni. Yang kedua ni surah Al-Baqarah. Boleh tuan-tuan dan puan-puan baca. ...di surah Al-Baqarah... Fahubu buhita alladhi... ...kafara... ...wallahu la yahdil qawmazza... ...zalimin... ...fa buhita... ...buhita ni... ...fa di sana tu tuan-tuan dan puan-puan ...itu... Uh, ...ataf... ...atau... fabuhi fa... ...fa di sana tu faul jawab... Ha, ...fa... ...fa ni maknanya dia maka... Ha. ...lepas tu buhita... ...haa fani maka buhita ni kalau tuan-tuan dan puan-puan cari dalam kamus kata dasar ha, boleh cari buhita ni senang je cari tiga huruf kan tuan-tuan dan puan-puan maknanya tiga huruf ni inilah kata dasar dia ah ha, ba ha dan ta cari saja ada makna dia terperangah atau terdiam fa buhital ladhi kafara maka terdiamlah yang ah ha, ladhi tu kan makna dia yang maka terdiamlah yang kafara yang kafir orang yang kafir wallahu dan Allah la yahdi la tidak yahdi ah sini ada yahdi hada yahdi yahdi ni senang ya yeah. kalau tuan-tuan dan puan-puan dah ikut siri-siri kita sebelum ni ah, dah dah terbiasa tengok yahdi yahdi ni sama dengan ihdi perkataan huruf fi'il madidah adalah hada hadaya hada yahdi ha ini wazan dia faala ini wazan dia adalah yaf yafailu ha ini wazan dia adalah if if l ha kita dah belajar ni tuan-tuan dan puan-puan ada sedikit kita belajar ha yahdi Ah, ha. Yahdi. Ini yang ya di awal ni adalah tanda fiil muda mudarik. Yang ha, dal dan ya, inilah kata dasar dia. Tiga huruf kan? Ha, dal dan ya. Ha, dal dan ya. Itu kata dasar dia. Cuma kita boleh tengok sini tuan-tuan dan perempuan, perbezaan. Ini fiil mudarik atau kata kerja di masa sekarang dan akan datang. Ini fiil madi, kata kerja masa lampau. Ini fiil amar, kata kerja apa? perintah. Ya, betul? Ha. Yahdi mana dia apa? Ha? Memberi pe? petunjuk. Memberi petunjuk. Yahdi memberi petunjuk. Hada sama. Ah ha, yang hada ini fi'il mudhari ini fi'il ini fi'il madi. Boleh kita lihat di sini tuan-tuan dan puan-puan, sini masih ada ya dia. Ini ada ya dia. Di sini masa fi'il amar. tak ada lagi ya dia. Ah ha, itulah karakteristik atau ciri khas atau bentuk daripada huruf ain ilah huruf ilah terkadang dia nampak terkadang dia hi, hilang di masa dia menjadi fil amar atau imperative verb atau kata perintah dia tak ada sini fil madi eh, tak ada sini huruf ya ada ya ada di, dihilangkan ha ya hilang jika kalau tuan-tuan dan puan terjumpa macam ihdinassira ihdinassiratan mustaqim ihdi ihdi itu ha, tunjukkanlah di sana tu sebenarnya hada yahdi ha, cuma yang huruf illah dia dibuang ha, jadi inilah kata dalam ayat yang kedua kata dasar perkataan yang mempunyai kata dasar ha dal dan, dan ya adalah yahdi Wallahu la yahdi dan Allah tidak memberikan petunjuk bagi al-qaum zalimin tak akan memberi petunjuk bagi orang kaum yang zalim kaum yang zalim. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita sambung yang ketiga. Okey, yang ketiga. Okey. Ada soalan di sana Syami? Yang ketiga. Ulaika alladhina ishtarawud dalalata bil huda. Fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin ulaika ulaika ni mana dia mereka itulah ha, mereka itulah dalam surah baqarah juga tuan-tuan dan puan iaitu ayat yang ke-16 mereka itulah Ulaika ladzina alladzina mana dia yang mereka itulah yang ishtarau ha, ni pun kita dah cari dah kata dasar dia mana dia menukarkan atau membeli membeli ke اضلاله kita dah belajar sebelum ni ah ha, ni dia. Ah ha, kita dah belajar. Mereka itulah yang membeli kesesatan bil huda dengan pe petunjuk. Ah ini dia bil huda. Ada sana tu bil bil huda. Ah ha, yang B ni adalah huruf huruf jar. tuan-tuan dan puan-puan dah belajar huruf jar iaitu pada kaedah terpilih 19 di buku yang hijau boleh dirujuk kembali ada huruf jar huruf jar ada 19 tapi dalam kitab tu yang di yang disenaraikan dalam kitab buku hijau hanyalah huruf jar yang terdapat dalam al-Quran abi yang ya alif dengan ini ni ni alif dengan lam ni itu hanya penanda kata nama dia tak payah kita tak tak hiraukan kita kita biarkan saja jadi kata dasar dia adalah ha dal dan ya. inilah perkataan yang mempunyai kata dasar ha dal dan ya. Kalau kita cari dalam kamus kata dasar, maka kita akan terjumpa maknanya adalah petunjuk. Ha. Ulaikal ladzina ishtaraw ad Mereka itulah yang membeli kesesatan bil huda dengan petunjuk. Jadi mereka beli beli kesesatan dengan petunjuk. Mereka mempunyai petunjuk tapi mereka beli kesesatan. Ha. Jadi fama rabihat maka tidaklah rabihat kita pun dah cari semalam maka tidaklah beruntung tijaratuhum perniagaan mereka wa makanu dan mereka tidak muhtadin muhtadin ni apa ha muhtadin Ah, ha, yang ya dan nun ni adalah penanda dia rah, ramai. Ah, ha, tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya di sini ni ada ya, muhtadin ni asal dia adalah wazan dia mufta'ilun. Atau dia ni adalah ismul ismul fa'il. Boleh tuan-tuan buka buka lagi pada bab mengekalkan kata nama pelaku. Ha, itu ismu fa'il tu, bab ismu fa'il. Mufta'ilun wazan dia. Sebenarnya di sini, muhtadin ni, sebenarnya di sini ada huruf N, N ya. Ha, sebenarnya ada huruf N, N Muhtadin. Asal dia adalah mufta'ilun, berarti muhtadiyun. Sebenarnya. Tapi sebabkan sini huruf N lah, jadi kan kita cakap huruf N lah tu terkadang dia hilang, terkadang dia ada, kadang dia berubah-ubah. Ha, itulah uh, bentuk daripada huruf N Ah ha, di sini huruf ilah dia hilang. Sebenarnya ada ada ya di sini ni. Ada huruf ya. Yang ya ni apa? Ha, yang ya ni jangan kira lah. Ini ni, itu menandakan jamak saja. Menandakan dia ramai. Di muhtadin. tadin. Ha, kalau kita dah tahu sini ada ya, kita boleh agakkan dengan wazan dia. Ha, ain dia dengan dal, lam dia dengan dengan ya. Berarti dia adalah ha, dal dan ya. Ha, itulah perkataan yang mempunyai kata dasar. Ha, dal, dan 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 ya ha, itulah tuan-tuan dan puan-puan okey jadi sebahagian di sini daripada ayat-ayat kita baca ni ini dah kita bincang sebelum ni boleh tuan-tuan rujuk lagi siri-siri sebelum ni Ah ha, yang keempat okey ini mengenai umrah haji dan umrah okey fa iza aman amin fa iza amintum maknanya dan jika kamu dah merasa aman ha, boleh Faman, maka sesiapa tamat ta'abil umrah. Siapa yang bertamat dengan umrah ilal haji, sebelum haji. Jadi kalau kalau masa dalam bulan haji itu ada nak bertamat dengan umrah, nak umrah dulu sebelum haji. Ha. Famas minal hadai. Maka dia tidak mendapatkan, uh, tidak tidak mudah untuk mendapatkan al-hadi. Di sini ni hewan kurban. Hewan kurban saya. Ah, ha, hewan kurban. Jadi al-hadyun di sini ni dalam ayat ni ini makna dia bukan petunjuk lagi. Tapi hewan sembelihan atau hewan kurban. Jadi sesiapa saja yang nak umrah sebelum haji ni pada masa bulan haji, ha, fa minal hadi dan dia tidak mendapatkan dan tidak didapati hewan kurban. dia, ha, dan dia Ah uh, faman lam yajid fasiyamu dan dia tidak mendapatkan maka dia hendaklah berpuasa tiga, tiga hari pada bulan haji wa sab'atin idza raja'tum dan tujuh hari selepas dia dia pulang. Tilka asyratun asyratun kamilatun. Jadi sepuluh hari dia berpuasa. Ah liman lam yakun ahluhu hadiril mas, masjid. Ah jadi sebenarnya ayat-ayat yang di sini ni dia menyatakan uh, ini kan Ustaz, uh, Farid untuk orang yang yang menetap di di dekat Masjidil Haram eh? Yang berpuasa ni, yang kena menyembelih kurban ni. Ah, uh, matuk. Ah, nanti boleh mungkin di di apa kan oleh Ustaz Farid. Mungkin ada satu masa nanti. Cuma kita nak fokus kepada perkataan al-hadyi di sini disebabkan al hadiyah yang di sini ni dia mempunyai kata dasar ha dal dan ya tapi maknanya bukan masalah lagi petunjuk memberikan petunjuk bukan lagi di sini makna dia adalah haiwan kur kurban jadi tuan-tuan dan puan itulah pembahasan kita dari buku latihan yang pada muka surat ke 23 jadi jadi perkataan yang kata dasar ha dal dan ya di sini ada contoh dia ta tadun yahdi al huda terakhir yang adalah al hadai al hadyu al ni yang berbeza sedikit dari dari yang dari yang lain maknanya al hadyu makna dia adalah hewan sembelihan atau hewan kurban ha. jadi ma ma macam mana hukum-hukum dia hewan kurban ni masa dengan umrah dengan haji nanti mungkin dijelaskan Ustaz saya aa, belum terlalu faham dengan hukum-hukum uh, -hukum macam ni okey terima kasih tuan-tuan dan puan-puan Uh, Ustaz nak menjelaskan dulu tak? Nanti ya? Ha, ah, Okey, nanti insya Allah akan jelaskan. Mungkin kita, masa kita pun dah terlewat. Ah, takut nanti terlampau lama sangat video dia kali ini. Jadi semoga saja apa yang telah kita kongsikan pada pagi hari yang berbahagia ini bermanfaat bagi tuan-tuan dan puan-puan semua dan mudah dipahami bagi tuan-tuan dan puan-puan semua. Mohon maaf atas segala kekurangan saya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita telah uh, terputus seketika hari. Ha? Ada masalah teknikal. Alhamdulillah, sebenarnya kita telah pun masuk. Kita telah pun masuk dalam bahagian yang ketiga, iaitu bahagian tadabbur Al-Quran Al-Karim. Kita telah menelan waktu hampir satu jam setengah. Eh? Saya rasa saya tak cerita panjang. Dalam sesi kali ini kita akan sambung pada keesokan hari. Saya akan sentuh dalam separuh saja mengenai dengan kisah tu Musa alaihi salatu wasalam. Sebelum daripada itu suka saya ingatkan tuan-tuan dan juga puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah bersama-sama kita tadabbur Quran sentiasa berada di sisi tuan-tuan dan juga puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah kita membicarakan ayat mutasyabihatnya hampir sama dalam kisah Nabi Musa alaihi salatu wassalam dalam suratul Baqarah dan juga suratul Araf. Tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, perkara yang pertama kita lihat dalam suratul Baqarah. Tuan-tuan lihat tiga lay plus satu page. Ayat bawah sekali dan sambung page yang ke sebelah iaitu empat lain juzuk yang pertama ada disebutkan kisah Nabi Musa alaihi salatu wasalam antaranya wa dhallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wasalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma dhallamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطيئاتكم ها فتلا؟ wa dakhulul ba basujjadan wa qul huittatun nagfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin ayat yang betul. Jadi kekeliruan juzuk 9. Ya. Wa qat'nahum musnata yasrata asbatan umama. Juzuk sembilan. tuan-tuan boleh buka lima laj juzuk sembilan. akan ayat lebih kurang sama ada sedikit perbezaan saja. Perkara yang pertama saya nak sentuh, tuan-tuan lihat yang sendiri dalam juzuk yang ke-9. Kisah Nabi Musa, 5 lay, juzuk 9. Surah Al-Baqarah, 4 lay. Dalam surah Al-Baqarah disebutkan apa? Wa idh qul nadkhulu dalam surah Al-A'raf disebutkan wa muskunu. Ha. Apa perbezaan ni? Uh, Sidang pendengar yang dirahmati Allah. Perkara yang pertama bila isnadul fi'il ila Allah menyandarkan kata kerja kepada Allah Subhanahu wa taala itu menunjukkan sadalah maqam mutasyrif wa takrim. Satu perkara yang mulia, satu perkara yang tinggi. Okey. Sebab itu kalau kita lihat perkara-perkara yang baik dinisbahkan kepada Allah. Contoh, eh Al-yawma akmaltu lakum al-yawma akmaltu aku telah menyempurnakan bagi kamu agama kamu Itu benda baiklah nikmat eh ha? Kemudian wa idza anamna alal al-insani a'rada wa naabi janibihi wa idza massahu <Sessir> asy-syarru kana ya'usa wa itha an'amna an'amna diletakkan apa dia sandarkan kami yang beri nikmat an'amna alal insa kepada manusia Allah taala maksudnya sandarkan nikmat kepada Allah kami yang beri nikmat bila sebut keburukan wa itha massahu syarr sebut keburukan tak disandarkan Allah kami yang beri keburukan tak ada wa itha massahu syarr kana ya'usa dan ha, dalam suratul isra itu uh, 4 lay plus satu page bawah tu eh ada disebutkan keburukan tak nisbah kepada Allah secara umumnya kebaikan ni semua nisbah kepada Allah perkataan Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam Nabi Ibrahim kata apa Nabi Ibrahim kata um wa idza marittu fa huwa yashfi apabila aku sakit Nabi Ibrahim tak kata apabila Allah taala beri aku sakit nampak Nisbahkan satu perkara yang nikmat baik kepada Allah, perkara yang tak baik, perkara yang jahat, perkara yang sakit dan sebagainya dinis tidak nisbahkan kepada Allah. Kita baca dalam surah Al-Baqarah. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang yang kamu beri nikmat, kamu iaitu Allah Taala an'amta kamu. Tapi siapa ghairil maghdu tak sebut pula ghairil ladzina Ah ha, radibatu alaihim ha, bukan orang yang radibata alaihim kamu marah kepada tak ada tak nisbah kepada Allah ha tapi kena siratal ladina an'am nikmat an'amta kamu beri ni'mat sampai ghairil maghdhu tak dinisbahkan kepada Allah okey itulah konsep cara penggunaan Quran setiap perkara yang baik adabnya nisbahkan kepada Allah perkara yang tak baik tidak dinisbahkan kepada Allah وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ Nampak? أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ Sebab apa أَنْعَمْتَ? Sebab benda ni'mat dinisbahkan hanya kepada Allah. Okey. Seterusnya dalam surah tul jin, surah jin, tuan-tuan tengok wa anna la nadiri, kami tak tahu la nadri asyarrun urida adakah keburukan yang dikehendaki am arada bihi rabbuhum rashada juz 29 nah surah tul jin kena kat benda syar benda yang jahat diletakkan urida majhul Majhul ni maknanya ayat pasif. Sampai dekat ayat benda yang baik, rosh ada benda yang baik, am arada bihim rabbuhum. Disebutkan nama Allah, Tuhan mereka. Yurabbuhum, Allah Taala. Nampak digunakan PL maklum. Arada. Arada untuk perkara rosh ada. Dalam surah Tul Jin tuan-tuan lihat. Dalam perkara syar diletakkan PL majhul urida. Itulah nak mengajar kepada kita adab nak menisbahkan perkara yang baik hanya kepada Allah walaupun perkara yang jahat Allah Taala juga yang buat. Eh? Tapi tak boleh kita nisbahkan dari segi adabnya. Seterusnya kita lihat udkhulu ah wa id qulna dkhulu hadhihi alqaryah wa kulu wa id qulna fakulu bila mana kamu masuklah kemen Korea? fakulu dan kamu makan ini diberitahu di kepada bani israel kamu masuk kampung fakulu dan kamu makan fa itu seperti mana kita bincangkan sebelum ni harful ataf litartib wattaqib masuk dulu baru makan nampak masuk dulu baru makan sebab tu diletakkan fa tapi dalam surah al-a'raf tak disebutkan fa tau disebutkan apa uskunu hadhil qaryata wa kulu sebab apa bila dah duduk duduk uskunul qar us, duduk di kampung eh, dan makan dah duduk buat apa nak makan lagi dah duduk dia tak perlu tertib dah duduk uskunu dah, dah, duduk makan jelah tak boleh ikut tertib eh okey nak makan makan dia tak perlu nak duduk dulu. sebab dia dah memang duduk Tuan-tuan dah duduk dekat rumah tuan-tuan. Ha? Nak makan. Makanan dah tersedia. Nak makan, makanlah. Tak nak makan pun tak apa. Tapi tuan-tuan dah ada dekat rumah. Diletakkan wow. Tapi untuk fa dalam surah Al-Baqarah fakulu kerana kerana apa? Masuk dulu baru makan. Kena ikut tertib. Ha. Okey. Kemudian kalau tuan-tuan lihat dalam suratul بَقَرَهُ رَغَدَنْ حَيْثُ شِئْتُمْ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَكُمْ وَإِذْ قُلْنَا دِخُلُوا هَذِهِ الْقَرُيَّةَ فَقُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا كَمُوا مَعَكَدْ لَا أَفُو يَا كَمُوا نَعْقْدَنَا وَدِنْقَدْ لَا أ tuan-tuan dan juga puan-puan yang -puan, dirahmati Allah. Kita perlu tahu dalam suratul a'raf adalah litanib wa taqri' untuk mencela Bani Israel ni. Untuk cela mereka, untuk rendahkan hina mereka. Sebab apa Bani Israel ni dalam suratul a'raf kalau kita lihat Allah Ta'ala dah selamatkan mereka tau daripada Fir'aun. Fir'aun kejar mereka. Mereka dah selamat. Tak cukup dengan tu Allah Ta'ala tenggelamkan Fir'aun dalam laut bersama dengan tentera dia. Dah selamat dah mereka. Mereka boleh lagi minta kepada Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Wahai Musa, kamu jadikanlah untuk kami satu berhala supaya kami dapat sembah berhala tersebut. Allah ajib. Eh? Satu perkara yang sangat ajaib dan pelik. Nampak? Sampai mereka tak menghargai pengorbanan ataupun mereka tak menghargai satu kurniaan yang Allah Ta'ala berikan kepada mereka. Keselamatan yang begitu besar. Dah dekat nak matilah Fir'aun dengan laut. Fir'aun belakang laut depan. Tapi last sekali mereka minta kepada Nabi Musa. Nabi Musa pergi bermunajat kepada Allah tinggalkan mereka 40 hari. Mereka sembah anak lembu. Eh? Ha? Mereka tak berpegang pada janji itu diceritakan dalam suratul araf kerana maqam maqam mutaqri' wa ta'nib cela celaan menghina merendahkan mereka sebab tu tak diletakkan dalam surah ni raqadan dalam suratul baqarah Allah Taala nak mengingatkan mereka Bani Israel tentang nikmat-nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka. Ha? Apa nikmat yang Allah Taala berikan kepada mereka? Satu ni'mat, satu ni'mat, satu ni'mat. Ya bani Israel, dhikru ni'matiyallati an'amtu alaikum. Ha? anni faddaltukum ala'l-alamin. Satu-satu orang sebut. Bermula ayat tu. Satu, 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 satu. Bukan untuk menghina mereka. Tak untuk mengingatkan mereka sahaja. Itu perbezaan antara surah Al-Baqarah dan surah Al-A'raf kisah Nabi Musa alaihissalatu wasallam banyak lagi perbezaan antaranya dalam surah al-Baqarah naghfir lakum khotayakum dalam surah al-A'raf naghfir lakum khati'atikum nah sebab apa dalam surah al-A'raf tak disebutkan wasa nazidul muhsinin sebabkan sanazidul muhsinin dalam surah al-Baqarah disebutkan wa wasa nazidul muhsinin semua itu insya Allah kita akan sambung pada keesokan harinya Kita akan bahaskan perkara ini dengan lebih detail Mengenai kisah Nabi Musa AS Antara suratul Baqarah dan juga suratul Araf Banyak lagi perbezaan yang di sana Cukup sekadar ini kita hampir menjangkau 2 jam pengajian kita Cukup setakat itu Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi kefahaman eh, Kepada tuan-tuan dan juga puan-puan sidang pendengar yang dirahmati Allah. Dan jangan dilupakan tekan butang share. Tekan tekan butang share bersama-sama supaya ramai mengambil manfaat tentang kisah Nabi Musa alaihi dan seterusnya tuan-tuan yang masih lagi belum mendapatkan buku ini sila dapatkan dengan sesegera yang mungkin dan minta maaf di atas masalah teknikal yang berlaku tadi. Mudah-mudahan Allah Taala memberi kefahaman dan juga ikutan yang baik teladan yang baik kisah-kisah dalam quran sebagai satu penghayatan dalam kehidupan kita insya-Allah. Subhanallahumma wa bihamdihi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.